Assalamualaikum. Hari ini jom kita masak nasi serai pula. Namanya pun dah nasi serai, tentulah banyak menggunakan serai dalamnya ya. Dan juga daun pandan serta rempah tiga sekawan. Saya gunakan minyak sapi di sini. Kalau nak gunakan minyak masak biasa pun boleh. Dan setelah kita goreng dan tumiskan bahan-bahan tu sehingga layu, barulah kita masukkan beras. Seeloknya gunakanlah beras basmati ya, sebab saya tak ada. Saya gunakan beras biasa, jadi juga tapi taklah cantik sangat satu-satu nasinya. Lepas tu masukkan air dan kacau-kacau sedikit sebelum kita masukkan stok ayam ataupun serbuk pati ayam. Saya gunakan sini. Lepas tu kita masukkan susu ya. Saya guna susu kotak je. Saya rasa guna susu cair lagi sedap sebab ada manis-manis. Saya guna pressure cooker. Pada yang tak ada pressure cooker tu, guna periuk biasa aja ya. Atau guna rice cooker sajalah, mudah kan. Dah masak, bolehlah kita hidangkan dengan ayam masak diraja. Lain kali kita buat pula ayam masak diraja ya. Sekian dulu, selamat mencuba.